Sultan Ibrahim diputerakan 22 November 1958 di Hospital Sultanah Aminah Johor Bahru. Baginda merupakan putera sulung kepada almarhum Sultan Iskandar Ibni Almarhum Sultan Ismail dan almarhumah Encik Besar Haji Kalson Abdullah. Baginda mula mendapat pendidikan asas di Taman Didikan Kanak-kanak Tunggang Puan Mariam Johor Bahru sebelum memulakan pendidikan di Sekolah Temenggung Abdul Rahman I Johor. Sultan Ibrahim kemudian melanjutkan pelajaran di Trinity Grammar School Sydney, Australia pada tahun 1968 sebelum meneruskan pelajaran menengah di English College atau Maktab Sultan Abu Bakar dari tahun 1971 hingga 1975. Tuanku turut mendapat pendidikan agama di Sekolah Agama Air Molek, Johor Bahru. Kepimpinan baginda terserlah selepas melibatkan diri di dalam aktiviti ketenteraan yang turut dijadikan asas bagi membina semangat juang, disiplin serta perwatakan yang berwibawa. Bermula dengan menjalani latihan ketenteraan di Pusat Latihan Tentera Darat Pulada, Kota Tinggi, kemudiannya baginda mengikuti latihan di Fort Benning, Georgia, Amerika Syarikat. Baginda kemudian meneruskan latihan American Special Force and Pathfinder. Lebih membanggakan, baginda pernah ditauliahkan Ahli Kehormat Komando Pasukan Khusus Indonesia. Baginda dimasyhurkan sebagai Sultan Johor pada 23 Januari 2010 selepas kemangkatan almarhumah Sultan Iskandar dan dimahkotakan pada 23 Mac 2015.